hari ni kita ada Shikin. Dia baru saja balik daripada Kennedy Lugar Youth Exchange and Study KLES around 6 months dekat US. So kita nak tanya Shikin, what is so special about KLES? KLES is so special for me because it really changed people from zero to hero. That's all. Apa? Shikin, apa yang kenangan ataupun apa benda pengisian yang Shikin buat kat sana? Dari apa yang saya dah buat, rasanya to involve with the community is like very special for me. The people there is so different. They are so they are so lovely and friendly, and then there's no makcik bawang there. It's so cool. Sekolah okey kat sana? Okey, semua orang baik. Lepas tu belajar kat sana tak stres lah macam kat sini. Boleh ceritakan sikit apa yang belajar kat sekolah? Kahut-kahut. Kalau kat sana dia macam more to play games and then more to like very leisure. And then kalau sekolah kat sana, budak-budak dia macam more like very independent lah. It's not like kat Malaysia, everything is on the teachers. Family angkat? Post family? Oh, I miss them so much. They are so lovely. Walaupun macam baru pindah 5 bulan, dia macam terus jadi macam anak angkat. Nangis nak balik. Mana lagi tempat yang pergi? Post family bawa ke mana lagi? Dapat pergi Niagara Falls. And then dapat pergi Dayton, Kentucky and also Ohio. Niagara Falls tu New York, yeah. Niagara Falls tu kalau Shikin boleh lebih explain apa yang so special dekat Niagara Falls? The things that very special in Niagara Falls is like we can see the Canada from USA side. So it's like very cool because there's like air terjun kat situ and then dapat tengok Canada kat situ. So macam best lah. Makan okay? Makan, nampak kan? Makanan sedap lah maknanya. Macam mana adapt dengan makanan? Susah lah sebab susah nak cari makanan halal. Tapi dapat makan macam cookies and then roti dia. Lepas tu terkadang dapat makan nasi juga kat sana. Do you miss nasi lemak or nasi goreng? Ya. Kat sana tak ada. You did it. You cook. No, I'm not cool yet. I'm not good. Okay, daripada segi pencapaian akademik, macam mana rasa antara Malaysian student dengan you compete with the others kan dalam kelas? The thing that very different is like diorang kat sana tak adalah macam belajar je, tapi at the same time diorang tahu macam mana nak capai sesuatu yang diorang nak, macam to be in the National Honor Society. Diorang macam very competitive untuk dapatkan 3.8 above. So, kalau kat Malaysia macam kita tak kisah sangat, selalu fikir nak dapat 1 je kan. So tu different lah. So your pointer? 3.8 something, I don't remember. Apa subjek yang ambil Shikin kalau boleh? Ambil Algebra 2 Honours, English 12, Ceramics, Photography, what else? US Government. And I don't remember. Anatomi. Banyak jadi doktor kan. Untuk soalan kepada Shikin, apa beza rakyat Malaysia dengan rakyat US dari segi mentality, perspective, and your words just now, just mental. Just mental about which, about other people. Macam mana diorang, cara diorang berfikir tentang, macam contoh pertama kali kita jumpa, and then macam mana diorang adapt dengan orang yang baru? Penerimaan dia lah. The interesting is like in USA, diorang macam every time when they see the new people, they will ask everything. Like contohnya kalau kita buat sesuatu kat sana, dia akan tanya kenapa. So bila dia tanya kenapa, dia akan faham sesuatu. And then bila dia faham sesuatu, bila dia jumpa orang yang macam kita juga, so dia akan faham. Contoh kat sana memang seorang dekat Muslim kat situ,
So before this last year, diorang dia Muslim juga. So dia akan tanya benda yang sama. Betul ke korang puasa? Betul ke tu? Lepas tu kenapa korang puasa? Oh okay, faham macam tu. So diorang bangsa yang ingin tahu lah. Diorang very curious. Bukan macam kita, bangsa yang belagak dah tahu. Ya, betul. Orang kat sana dia macam suka benda yang dia dah, yang dia tak tahu. And then diorang suka cabaran untuk tahu benda tu. To see the reason behind. Apa species apa dalam mix? Dia mix antara something tak ingat dengan Australian Shepherd. Australian Shepherd besar kan? Apa nama anjing yang tu? Bulldog. Macam apa rasa bila pegang? German Shepherd. Tak. Pegang lebar. Bulu dia, bulu dia. Tak, macam sapi. Kau pakai sound tangan ke kau pakai bear? No, please. And then kau sama. Peluk-peluk tak? Peluk cium ke? Aku baring dengan dia. Masa malam ada farewell party. Tu dia balik kan? Buat camping kat luar. So aku tidur dalam kemah dengan anjing aku. Dia balik aku punya kaki. Oh apa? Bahu pada layar tadi. So sama aku tu masuk dalam kubur terus tu. Susah tu. Kita punya kan kena tukar darah apa semua. Kita macam sama. Ingat tak yang kes yang perempuan dah pegang kes yang pegang kan dia dikecam sebab tu. Ya, dikecam tu. Reason dia dia sama Malaysia lagi sebelah sana. Ya, sana memang boleh lah. Boleh, tapi sini tak sesuai. Tapi sini tak sesuai. So, sini pun kita ambil video, kau ni anjing, kau ni anak anjing, kau ni pun anjing. Tak, kita hormati lah hormati anjing sebagai haiwan. Tapi, tak patut abuse kan? Macam anjing. Tak bercerita pasal anjing pada penuh. Yelah, anjing ni semuanya. Sebab, kita ajar apa kata Malay? Nak video kan? One day my dad my brother dia search kat Google, tiga orang wombat pergi main basketball dekat padang permainan. Dia cakap sendiri, maksud dia kata, tahu tak apa aku cakap? Aku cakap, macam mana ni? Tak, dia translate daripada English to Malay. Dia tanya aku. Ya, betul ke tak boleh cakap? Sana dia bagi kau apa? Neural. Dia bagi Neural. Dia bagi nama Timang kan? Dia mula dia tanya nak tak nama USA. Pertama aku cakap tak nak. Nama USA apa? Dia nak bagi, maksud nama Amerika lah. Maxwell. Dia nak bagi aku nama apa tau. Maxwell. Okay lah. Maxwell is nama? Oppo. Mariero. So last word. To like people that belum lagi 17 tahun or tahun ni 17 tahun apply for AFS kerana benda ni macam it's not like life in 1 year, it's not like a year, a life in a, I don't remember it, but dia macam dia bukan satu kehidupan dalam masa 5 bulan dia. Sesuatu yang berbeza. Macam orang lain tak akan dapat benda tu, tapi kau seorang je rasa benda tu. Macam different lah. So memang kena apply kalau nak rasa sesuatu yang different and also out of the comfort zone. Okay, thank you Shiki for having a short forum with us. Kita tengok siapa lagi kat belakang-belakang ni ada. Hi Jay. I'm from Okay. Oh, from Uganda. Oh my God. Oh.